tolong ingat jangan isap rokok dalam jambak. Suka lalu tu imam dia. Tolong jangan isap rokok dalam jambak. Sebab jambang tempat kotor, tempat duduk iblis, syaitan, jin. Macam seolah-olah kita jamu dia, we makan dia pula. Sebab apa saya buat contoh ni? Cuba fikir sekejap. Raja dengar tak? Orang rebuh bilik air, kena angin Ahmad. Situ bucir dia nak kabur. Raja dengar tak? Kawan kita, saudara kita, orang rebuh bilik air, jasa sangat. Kena angin Ahmad, kena seteruk. Betul tak? Bucir rebuh bilik air. Itulah nak wayak ilmu malam ni. Biar faham mula ilmu nak kabur ni. Kait dengan iblis syaitan. Saya daripada bodoh saya fikir. Sebab apa ramah sangat? Orang boleh air kena angin amat seteruk. Renyok pipi, renyok mata, renyok mulut, capek panjang. Bila tanya, kena mana rebuh beli air? Lepas tu, renyok mulut, lidah telur. Kena mana rebuh jambang? Banyak sangat. Tapi ramah orang apa ni? Ni, nak wayak malam ni. Paling banyak kes itu. Angin Ahmad, mana seteruk, yang kena pucat rebuh bilik air dan nak kaboreh. Ayah mertua saya sendiri pun begitu juga. Ayah mertua saya rebuh bilik air juga habis homoh. Maknanya kita dalam keluarga kita ada dos jauh ni, bilik air ni jasa sangat. Jambang, bilik air, bilik mandi ni jasa sangat. Jadi kepucin nyakit, kena seteruk, angin amam, mana seteruk, macam-macam. Renyok mulut, tangan sebelah capek, kaki sebelah nak akak. Pucil tu dari bilik air. Jadi nak seteruk hobat isap rokok dia. Orang lelaki yang isap rokok, saya bukan nak kata nak larang terus, saya faham. Nak berhenti tu payah. Tapi elokkanlah daripada isap rokok dan jambang. Kerana isap rokok dan jambang ni punca penyakit waswas. Siapa yang amal isap rokok dalam jambang, punca penyakit anxiety. Siapa yang suka isap rokok dalam jambang, punca penyakit dia akan mari penyakit GERD, akan mari depression, akan mari angin ahmar, sebab amalan isap rokok dalam jambang. Jadi start pada hari ni, jangan amal pada ni. Ada cakap depan saya ni, minta maaf imam, ada seorang cakap depan saya, ustaz ambil tak boleh kalau masuk jambang nak buang besok kena isap rokok. Kita tanya dia pula, dah apa masuk jambang siapa nak kena isap rokok? Tak boleh ustaz, kalau nak buang kena isap rokok baru tubik lawah. Pulak dah. Ada satu kes tu yang ngadu dengan saya, ustaz saya kajak isap rokok semelih dan lawah tubik, tapi ustaz cucus batang sik tu tubik macam laksa. La ilaha illallah, minah weh sungguh lah yang reka boleh popok lelaki ni. Alasan ni bukan saya gambang reka ni luahan orang isap rokok dan jambang, dia main ngadu saya. Jadi ustaz kalau isap rokok belum lawah molek tubik panjang macam laksa, laksa kebok, lagi lagi laksa kebok. Kau tulang lahir panah, rasa gantung panjang. Oh, dia kena isap rokok dulu nak keluar tubik panjang macam laksa. Allah, minah weh sungguh lah. Jadi, jangan deh. Jadi, siapa-siapa hak tak boleh nak berhenti lagi rokok, tolong jangan amal tabiat isap rokok dan jambang. Sebab benda ni menjadi asbab pucin nyakit mudah kena kita. Tu, untuk lelaki.